Sebelahnya biru. Pondok biru. Itu tembak. Bottom, bottom. Kapak, kapak. A bomb has been planted. Kapak mana ni? Di set A. Lebih di atas itu kapak. Tolong. Depan ada. Terus, terus. Mission failed. Meres. Lobby eh. Lobby dia masuk lah. Lobby kita dah masuk belah kiri. Belah kanan. Tadi aku ke kanan. Rock and load. Gas, gas, gas. Gas, gas, gas. Ingat. Eh, budu. Apa di siapa ni, mak? Belah kiri, biru kat biru. Gitu biru-biru. Biru-biru. Bottom kapak. Kapak masuk. Flash bawah rumah. Lepak je. Belum lah. Yamin ni power bang. Dia Rosmah you okay dia 1-3. Betul tu. A bomb has been planted. Eh, macam mana? Babi lah. Aku tak ada. Eh bodoh. Dia lagi. Eh, dia babi. Mission failed. Tak, aku nampak dia.
prisoner. Sorry. Headshot. Mission accomplished. Mission accomplished. Kasih depan ni. Lobby ya, lobby ni atas. Fire in the hole. Mission accomplished. Boleh ke?
Did I? A bomb has been planted. Larry! Delete a click. Mission accomplished. Huh? Kau start tadi. Rock and load. Tok kanan. Eh, tok kiri. Mati. Belum eh. Mission ultra kill. Ada kiri ke? Kiri ke? GB lah. Pas. Mission failed. Alah. Mati. Luar kat kapak. Satu kiri, kapak kiri. Kapak dekat budak ni. Kak Yamin. Oh, ada dua. Mission failed. Kau nyongok jadi bos. Rock and load. Belakang. A bomb has been planted. Eh, pedih! Sial. Mission failed. Satu tau jong. Tak ujung dia. Ah, depan ni. Ah, masuk dalam. Dia pergi top dia, top kanan, top kanan. Tak kanan kau. Satu gear dia pergi. Ayuh, tu. Nice. Tak. Baik, oh. Kimak budak-budak ni semua blur lagi. Jangan tiba. Don't blur, baby. Kita tu kan. Team victorious.